Orang minum arak amat tak terima 40 hari. Bagaimana jika taubat menyesali perbuatan sehari lepas minum arak itu? Dengan amalannya juga tidak diterima. Hadis hasan. Hadis itu hasan. Faham? Ha, minum arak. Jangan semua benda dia biar ada nas. Minum arak tak terima 40 hari. Walaupun tak mabuk. Okey? Ha. Bagaimana kalau sudah bertaubat? Kalau sudah bertaubat pun 40 hari juga. Maksudnya solat-solatnya itu kosong. Dia solat, dia minum arak. Dia balik, dia taubat. Faham lagi? Ha, dia semayang 40 hari tak terima. Dah kalau Tuhan terima, kalau Tuhan terima, alhamdulillah berlaku. Diterima. Kalau pada asar zahir hadis 40 hari. Faham lagi? Ha, dia gitu. Tapi jarang orang Melayu minum arak. Neh, orang Melayu pesen lain. Nabi kata man atakahinan lam tuqbal salatuhu arba'ina yauma. Siapa yang pergi pada tok bomo yang boleh teka-teka ni. Hak jenis neka-neka ni. Maka 40 hari tak terima sembahyang. Hak tu ramai. Ha, jarang mak-mak long minum arak. Posuh ni jarang minum arak. Faham? Hak kampung tak? Hak jenis main Tok Bomo hak neka ni. Tok Bomo hak jenis urut orang tak apa. Tok Bomo buat air mandi supaya segar tu lain. Tok Bomo jenis teka ni. Balik ni, barang ni ada kat ni, kat ni, kat ni. Benda ni 3 hari lagi jadi gini, gini, gini. Hang, itu kahing dia panggil. Neh, 40 hari tak terima sembahyang. Nah, soalan seterusnya.